empat jenis ikatan. Ikatan yang pertama ialah simpul mati. Langkah pertama ialah meletakkan tali di sebelah kanan, di atas sebelah kiri dan lilit. Langkah kedua ialah mengambil tali sebelah kiri pula dan letakkan di atas sebelah kanan dan lilit sekali lagi. Ini dinamakan ikatan simpul mati. Ikatan yang kedua ialah ikatan buku silang. Kawan-kawan boleh letakkan di tali sebelah kanan, di atas sebelah kiri dan lilit. Langkah kedua ialah meletakkan tali sebelah kanan sekali lagi, di atas sebelah kiri dan lilit sekali lagi. Ini dinamakan ikatan buku silang. Ikatan yang kedua ialah ikatan bunga geti. Kawan-kawan perlu membentuk O sebegini. Ambil tali yang lebih kecil dan masukkan ke dalam bentuk O tersebut dan tariknya ke bawah. Masukkan ke dalam lubang tali kecil tersebut dan tarik. Ini dinamakan ikatan bunga geti. Ikatan yang ketiga ialah ikatan simpul manuk. Kawan-kawan perlu membuat dua bentuk O, satu di hadapan dan satu di belakang. Masukkan ia sama-sama dan letakkan di sebuah kayu. Kemudian tarik. Kawan-kawan akan dapat sebegini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari unit PPSM akan menunjukkan cara-cara membalut luka di kepala. Untuk kepala cedera, ambil dua tangan dan membalut di kepala. Untuk mengikat dia bahagian hadapan dan kita perlu menghapuskan dia bahagian. Okey, kita perlu mengemaskan di bahagian belakang. Inilah caranya. Mengambil kain letak di badan dan letak di bahagian belakang. Dan mengambil kain di bawah, ke bawah, ke belakang. Dan kita mengikat anduk seperti ini. Dan kita perlu mengemaskan di bahagian siku. Okey. Okay, beginilah caranya. Kepala dengan kaki tangan. Sekian, terima kasih. Saya Yunatra dari unit BSM akan membuat binaan dari bahan terbuang. Bahan-bahan yang diperlukan ialah dua botol minuman plastik yang bersaiz besar. Dari binaan tersebut. Sekian, terima kasih. BSM sedia.